Menteri Besar Kedah Sanusi Nor berkata hubungan keruh antara negeri itu dan Putrajaya bukan berpunca daripada Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Katanya terdapat Little Napoleon dalam pejabat Perdana Menteri yang mahu memecah belahkan hubungan kerajaan persekutuan dan negeri. Beliau mendakwa Little Napoleon ini bertanggungjawab menghantar jemputan rasmi untuk acara Perdana Menteri dengan memetik contoh pameran antarabangsa maritim dan aero angkasa Langkawi 2023 dan dakwaan penyingkirannya daripada Majlis Kewangan Negara. Bulan lalu, Sanusi mendakwa beliau dihalang menghadiri program anjuran Putrajaya termasuk 5 yang akan diadakan di Langkawi bulan depan. Beliau kemudiannya mendakwa terdapat usaha menyingkirkannya daripada Majlis Kewangan Negara tetapi mengakui tiada bukti untuk menyokong dakwaan itu.